kisah Nabi Muhammad dakwah secara rahsia. Nabi Muhammad mula berdakwah secara rahsia apabila turunnya perintah Allah dalam surah Al-Mudassir ayat 19. Kerana bimbang berlakunya kejutan dalam kalangan orang Arab. Satu, menyembah Allah yang satu. Dua, menasihani sesama manusia. Tiga, bersatu padu. Empat, meninggalkan peperangan. Dakwah secara rahsia berterusan selama 3 tahun. Baiklah, Dekok. Maulaya Seru.